Ni apa? G. D. Oh, D. Okey. Ni? Ini? C. Lagi. Ni? Ini? Ini? Okey. Ini? S. Apa S? Ini? Y. Dia sebut Y. Y. Kita? Tangan tu pakai tangan kiwi aja. Tu apa? Q. Yeah. Ini? Apa? B. Ini? G. G. Tandanya. Walaupun pakai tangan kiri sahaja. I. Okay, lagi? Tak cukup. Tak cukup. Oh, okey, nanti... okey. Didi, ambilkan tu. Nanti Didi carilah. Ha, ni ada satu. Ha, ini apa? Ini apa? Pandai ke? Ini apa? Ini apa? Ini tak balik. Ini tak balik. Ha, salah. Q, Q. Itu Q. Ini. Ni. Sebab dia nampak benda tu pink. Okay, ni. Ini. Oh, dia tak puas hati. Ini sini. Ni. Haa, nampak. Jangan salah. Terus sini. Yes. Ni. Dah, dah betul lah, betul. jangan rasa macam tak betul pula. Ni. Okay. Ni. R. Ni. Au. Au. Alah, mana huruf P ya? Kenapa P tak ada? Yeay! Pandai! Ayang Nene! Ayang Nene! Kiss Nene! Mwah! Andainya! Dia cari mana pi? Semalam ada pi.